Cara convert PDF ke Word. Langkah pertama, buka Google dan tulis Eagle PDF di search punya ruangan. Eagle PDF. Eagle PDF ni pilih yang atas sekali, yang PDF Eagle Free Online PDF Converter. Tik saja. Kemudian di sebelah kiri boleh nampak tulis PDF to Word, PDF to PowerPoint, PDF to Excel. Kita pilih PDF to Word. Okay, di bawah ni dia ada beberapa pilihan antara choose file, select your PDF file to convert, dan juga ada select the text recognition mode. Tekan je choose file dan pilih file PDF yang korang nak tukarkan kepada Word. Okay, kalau di sini saya sudah sediakan satu, ni korang download saya cari yang saya nak gunakan untuk convert kepada Word. Okey, kemudian selepas itu tekan sahaja convert. Alright. Dekat sini kita tunggu dulu dia processing. Selepas dah siap, tekan je di bahagian result. Kemudian dia akan auto download sendiri. Okey, dekat sini saya tunjuk ya. Okey, lihat sini ada button untuk result, saya tekan link tu. Kemudian dalam beberapa saat dia akan download. Okey, pilih sini. Okey. Okey, nampak di bawah tu, di sebelah bawah tu dia dah auto download. Selepas siap, korang boleh cuba buka dan korang pastikan betul ataupun tidak itu adalah PDF yang korang convert tadi menjadi Word. Okey, faham? Senang kan? Nah, ini tampilan PDF yang telah kita convert menjadi Word. Kita boleh check. Okay, ini adalah saya punya PDF yang saya convert tadi menjadi Word. Jadi korang pun boleh praktiskan benda ni. Korang boleh tukarkan mana-mana file PDF yang korang nak kepada Word. Itu sahaja daripada saya. Kalau video ni bermanfaat, korang subscribe lah ya, supaya untuk menyokong saya. Dan selepas ini saya akan memberikan lagi banyak tutorial yang sangat berguna untuk korang. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam berjuang.